Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, hari ini saya nak share saya punya uh, analisis mengenai USD Index. Okay, ataupun sebab USD Index ni antara benda yang saya suka analisis lah sebab dia reflects kepada banyak pair-pair yang digandingkan dengan USD lah, seperti Euro, CHF, JPY, Gold, Oil, even Bitcoin, semua digandingkan dengan USD. So kekuatan USD ni antara satu benda yang dalam market yang menarik perhatian saya lah. Tapi sebelum apa-apa pun, saya nak beritahu ini bukannya financial advice, dan apa yang saya cakap, apa yang saya sampaikan ni pun berdasarkan apa yang saya pelajari lah, apa yang saya baca dekat dalam internet, apa yang saya lihat, dan kemudian saya rangkumkan lah apa yang terjadi. Okay, sebelum kita analisis terus, sebelum kita pergi ke analisis ni, okay, saya nak ambil contoh satu. Saya nak ambil perhatian, okay, pada candle yang ni 11 hari bulan ni. Okay, kita nampak USD mengalami kejatuhan lah. Ni candle daily okay. 11 hari bulan jatuh dan diteruskan dengan 12 hingga 13 hari bulan lah. Okay, so itu apa yang terjadi pada minggu lepas. Okay, minggu lepas apa yang saya dapat, apa yang saya tahu. Okay, kalau kita tengok pada kalender dekat Forex Factory, okay, minggu lepas 11, 12 dengan 13 ni ada berita-berita daripada USD lah. Antaranya 11 ni Federal Reserve, Jeremy Powell testify depan Kongres mengenai hala tuju ekonomi USA. Dan kemudian 12 hari bulan ini adalah CPI, iaitu Consumer Price Index, ataupun yang kalau bahasa mudahnya bacaan yang mengukur kadar inflasi ya. Dan juga ada PPI. Okay, so yang menariknya pada 11 hari bulan ni, ketika Federal Reserve chairman Jeremy Powell testify, apa yang saya faham adalah kenyataannya di hadapan Kongres tu tak meyakinkan para pelabur, especially bila bercerita tentang inflasi lah. Okay, that's why kalau tengok pada 11 hari bulan tu USD mengalami kejatuhan lah, sebab para pelabur dikatakan tak yakin dengan jawapan Federal Reserve dalam usaha untuk combat inflation lah, ataupun cara mereka nak mengawal inflasi. Walaupun pada bulan 12 hari tu, okay, Federal Reserve dah bagi tahu yang diorang akan tahun ni mungkin akan ada kenaikan interest rate lah. Okay, interest rate dijangka naik tahun ni untuk USD, kemungkinan 2 kali pada tahun ni dan 3 atau 4 kali pada tahun depan. Okay, so ini adalah something yang supposed to be bullish, okay, untuk long term. Tapi pada 11 hari bulan itu, jawapan dia mengenai inflation gagal gagal meyakinkan para pelabur lah. Okay, dan seterusnya membuatkan 11 hari bulan tu USD mengalami kejatuhan. Okay, dan pada 12 hari bulan juga, 12 hari bulan pula, bila CPI keluar, number core inflation keluar, inflasi meningkat, okay, daripada apa yang difokus, iaitu 0.5, dia meningkat sebanyak 0.6. Okay, dan kenapa benda ni hijau, sedangkan kalau inflasi naik, sepatutnya currency itu akan turun lah. Okay, sebenarnya dekat Forex Factory ni, apa yang saya faham, kenapa dia buat hijau adalah bila inflasi meningkat, so kebiasaannya central bank akan mencari jalan supaya untuk menurunkan kadar inflasi ni lah. That's why kalau benda ni, sebab tu dia dekat dalam Forex Factory ni dia bagi hijau, bagi macam nampak macam benda ni sepatutnya menguat lah. Okay, dia akan menguatkan currency tersebut, tapi pada hari yang tu disebabkan sehari sebelum tu
Jeremy Powell gagal meyakinkan para pelabur mengenai jawapan dia mengenai cara nak mengawal inflasi. So jika 12 hari bulan tu keadaan inflasi meningkat, so seterusnya USD terus jatuh lah. Okay, kalau kita tengok dekat chart, okay, sekejap kalau kita tengok dekat chart, ni lah, okay, 2-3 hari ni memang dia jatuh lah. Okay, kemudian hari Jumaat, hari tu baru dia ada sedikit retracement. Okay, so dekat long term, saya masih lagi bullish terhadap pair USD, indeks USD. Dan kalau itu saya bullish atas dua sebab lah. Satu sebab interest rate tadi dalam tahun ni mungkin akan dinaikkan sebanyak 2 kali, cuma kita tak tahu bila. Dan keduanya, kalau kita tengok dekat candle daily ni, memang nampak jelas USD tengah uptrend, dan ini hanyalah sekadar retracement lah. Okay, ini hanyalah sekadar retracement, dan dijangkakan selepas ni dia akan naik kembali lah. Okay, so itu antara apa yang saya nampak dekat USD index ni. So jika kejatuhan ni berlaku, so the next possible tempat dia boleh bounce adalah di sekitar area ni lah. Okay, di sekitar area ni. Dan kalau price turun di sekitar area ni nanti, mungkin saya akan berminat untuk cari pair-pair yang saya boleh buy lah menggunakan indeks USD ni. Okay, contoh kalau kita tengok individual punya pair, contoh macam Euro USD ni. Okay, Euro USD ni sekejap kalau kita kecilkan sikit. Okay, nampak momentum downtrend kuat. Okay, market tengah dalam keadaan downtrend, dan sekarang ni berlaku retracement lah. Okay, sekarang berlaku retracement, dan apa yang saya jangkakan nanti adalah market untuk kembali turun lah. Okay, so dekat mana kalau saya nak short pair ni, antara tempat yang saya berminat adalah di sekitar kawasan ni lah. Okay, jika price naik di sekitar kawasan ni, mungkin saya berminat untuk short pair ni lah. Okay, tapi sementara dia nak sampai ke sini tu, masih lagi ada peluang buy lah. Sebab kalau kita tengok dekat sini, okay, sini ada kawasan support. Okay, dia dah break, so on the retest nanti kat sini. Okay, masih lagi kalau rasa nak buy, saya akan buy sampai di sekitar dia naik kawasan ni lah. Okay, dan kawasan ni ada antara tempat yang saya suka untuk sell lah. Okay, itu antara ni. Cuma ada satu lagi saya nak share adalah mengenai gold. Okay, apa yang saya pelajari, yang saya faham. Okay, kalau kita tengok gold dekat H4 ni, okay, kalau kita tengok gold kat H4 ni, dia basically dia akan range bound lah, buat seketika. Okay, sekarang ni adalah kawasan resistance, dan mungkin kita boleh katakan ni adalah kawasan support lah. Okay, ini kawasan support, dan ni adalah kawasan resistance. Buat seketika ni, kemungkinan dia akan bounce range area ni lah. Okay, tetapi apa yang menariknya adalah, okay, kalau kita tengok balik kalender tadi, okay, kita kembali pada kalender tadi. Pada 12 hari bulan ni, okay, walaupun core CPI dia teruk, okay, maksudnya kadar inflasi meningkat, sepatutnya gold akan kena bullish lah. Sebab memang gold ni dia punya pairing dia dengan inflation lah. Kalau inflation tinggi, memang orang akan semua banyak buy gold lah. Okay, so tapi pada 12 hari bulan tu, walaupun inflation tinggi, tak nampak sebarang kekuatan dia break resistance ataupun kemudian dia retest. Patutnya ini yang kena terjadi dekat gold lah normally bila inflation tinggi. Okay, tetapi disebabkan institutional traders masih lagi was-was, mungkin disebabkan rate hike-nya announcement tak tahu bila. Okay, so mereka masih lagi dalam keadaan yang berhati-hati lah. So sehingga
hujung bulan ni, kalau tak silap saya, kejap saya tengok balik, saya dah set tadi. Okey, pada 27 hari bulan ni, okey, dekat Federal Fund Rate ni, okey, ini adalah hari di mana USD akan announce sama ada dia akan naikkan atau akan turunkan price rate lah. So antara dekat sinilah nanti baru mungkin kita dapat tengok gold akan buat satu decision lah, sama ada dia nak break up ke atas ataupun kalau ketika tu dia di kat bawah ni, dia mungkin akan break macam ni lah. Okay, mungkin akan break. So on the retest boleh sell balik lah. So itu pendapat peribadi saya. So pendapat peribadi saya mungkin salah. Okay, saya pun tak ada orang yang boleh memahami market 100% tepat. Okay, tapi apa yang saya jangkakan dekat gold, dia akan sideways dulu lah, especially lah, at least sehingga hujung bulan ni lah, bila sebab walaupun US Federal Reserve bagi tahu dia akan naikkan rate, tapi dia tak bagi tahu specifically bila. So benda tu masih lagi tanda tanya lah. So mungkin dia akan bounce dulu sehingga dia dapat satu news yang betul-betul besar lah. So maksudnya inflation hari tu masih lagi tak cukup meyakinkan traders jerung-jerung ni untuk buy gold terus lah. Okay. So setakat tu je dulu analisis saya untuk USD Index. So minggu depan mungkin saya akan cari beberapa setup lah yang boleh saya masuk, mungkin yang saya boleh masuk. So setakat itu saja dulu. Assalamualaikum dan bye bye.